بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi kita berada di dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Alhamdulillah. Hanya saja sebagaimana yang saya ingatkan semalam kalau tidak salah, Baginda selalu mengawali ceramahnya setelah memuji Allah dan bersalawat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak lupa untuk menyatakan barang siapa yang Allah beri petunjuk tidak ada siapa yang boleh menyesatkannya Dan barang siapa yang disesatkan oleh Allah Tak ada siapa yang kuasa memberinya petunjuk Tapi sebelum itu Tapi sebelum itu setelah tahmid dan salawat Nabi ada sebut Aku mohon pelindungan kepadamu ya Allah Daripada kejahatan-kejahatan dari amalanku sendiri, keburukan-keburukan dari amalku sendiri. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi ya anfusina. Kami mohon perlindungan ya Allah daripada kejahatan diri kami wasayiat a'malina dan kami juga mohon perlindungan-Mu ya Allah daripada amal-amal kami yang buruk. Bila ditanya mengapa kita mohon kepada Allah agar Allah lindungi kita, jauhi kita daripada amal-amal kita yang buruk. Dawan buruk adalah baik. Sebab Allah Subhanahu wa taala disifati oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim dari Abu Hurairah, "Innallaha tayyibun" La yaqbalu illa tayyiba. Sesungguhnya Allah itu baik. Dan Allah tidak menerima kecuali yang baik-baik saja. Apa ukuran baiknya suatu amalan? Ada dua. Pertama, amal itu hendaklah ikhlas lillah. Mentauhidkan Allah semata-mata kerana Allah ibadat itu atau amalan itu kita lakukan dan yang kedua amalan tersebut hendaklah ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama ikhlas yang kedua ittiba'ur rasul ikut cara rasul kita orang Islam tidak boleh mendakwa tidak boleh amalan yang kita ambil dari seseorang itu adalah lebih baik daripada amalan yang diajar oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh. Sebab kalau rukun iman ada enam, tonggak akidah ada tiga. Pertama al-wahdaniyah, yang kedua ar-risalah, yang ketiga al-ba'tsu. Al-Wahdaniyah Maknanya kita beribadat Mesti kepada Allah sahaja Ikhlas lillah Jangan campuri dengan syirik Jangan Allah disekutukan Dalam beribadat Walaupun syirik kecil Iaitu ria Sehingga baginda pernah bersabda Akhwafu ma'akhafu ala ummati Ashirkul ashar Yang aku paling takut Menimpa umatku adalah syirik kecil Nabi ditanya, apa yang Tuhan maksudkan dengan syirik kecil? Nabi jawab, asyirkul as asgar huwa riya. Syirik kecil adalah riya. Disebabkan tidak ikhlas lillahi ta'ala, yaitu ada unsur menunjuk-nunjuk. Itu saja boleh mengakibatkan amal kita ditolak. Itu syirik kecil, riak. Lebih-lebih lagi lah bila kita buat syirik besar seperti percaya ramalan bomo, pakai tangkal, percaya suatu kejadian itu ada kaitannya dengan musibah yang bakal menimpa. Sila baca buku Ustaz Akidah Jelit 1. Pada bahagian akhir ada 8 jenis syirik besar. Satu. Amal itu barulah baik syaratnya al-wahdaniyah, al al-wahdaniyah. Kita mesti, mesti beribadat semata-mata karena Allah. Yang kedua, ar-risalah, kerasulan. Iaitu dalam kita beribadat pada Allah, mesti ikut cara rasul. Walaupun Allah SWT sebut dalam Al-Quran ayat 56 Az-Zariyat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah kami jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat kepadaku. Allah tidak sebut macam mana cara beribadat pada Allah. Tapi cara beribadat dan mendekatkan diri kepada Allah mesti ikut cara Rasul. Itu sebabnya yang kedua setelah al-wahdaniyah, ar-risalah. Itu sebabnya tugas Nabi bukan hanya menyampaikan tapi memperjelaskan. Lihat ayat 44 dari surat An-Nahl. Wa kadzalika ja'alna wa kadzalika anzalna dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kami telah turunkan Al-Quran pada engkau, hai Muhammad. Supaya kau terangkan, kau jelaskan pada mereka Kandungan Al-Quran itu Allah hanya menyebut, akimus salah Dirikan salat Allah hanya menyebut, kutiba alaikumus siam Diwajibkan ke atas kamu berpuasa Tapi Allah tidak beritahu kita macam mana cara salat Macam mana cara haji Macam mana cara puasa Semua itu dijelaskan oleh Rasul Sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, salat, puasa, zakat, haji, di dalam rukun Islam terletak di bawah dua kalimah syahadat. Ini memberi makna keempat-empat ibadat utama iaitu salat, puasa, zakat, haji, Allah tak akan terima kalau tidak memenuhi dua syarat yang tersirat di dalam dua kalimah syahadat. Syarat pertama tersirat di dalam asyhadu Allah ilaha illallah, yaitu ikhlas sesuai dengan maknanya tidak ada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah salat mesti lillah puasa mesti lillah haji mesti lillah umrah mesti lillah zakat mesti lillah dan jangan lupa sungguh banyak umat Islam yang terlepas pandang terhadap syarat yang kedua yaitu ibadat-ibadatmu itu mesti ikut cara Muhammad Rasulullah itu tersirat di dalam wasyhadu anna Muhammadar Rasulullah oleh sebab itu ikhlas macam mana pun beribadat bila tidak ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatnya akan ditolak. Sesuai dengan sabda Nabi dalam hadis sahih, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, amalnya ditolak. <tuh> itu sebabnya kata ulama tafsir ketika menjelaskan ayat 45 45 dari surat al-ankabut surat tersebut berbunyi "Utluma uhya uhiya ilaika minal kitab wa aqimi salah inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar Ustaz terjemahkan mana yang mustahak untuk Ustaz jelaskan. Aqimi salah, dirikan salat. As-salah, salat. Sesungguhnya salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Fahsyak wal mungkar. Perbuatan keji ini antara lain zina. Antara lain homoseksual. Antara lain lesbian. Itu perbuatan-perbuatan keji. Termasuk juga perbuatan keji menuduh seseorang melakukan zina tanpa bukti. Wal mungkar segala jenis maksiat, kemungkaran. Sama ada tidak buat suruhan atau langgar larangan. Itu semua mungkar. <tuh> Berbalik kepada ayat 45 Al-Ankabut. Aqim salat, inna salatatanaha anil fahsai wal munkar. Dirikalah salat, sesungguhnya salat mampu mencegah kamu daripada perbuatan keji dan mungkar. Mengapa dalam realiti orang tak pernah tinggal salat? Tapi masih meninggi suara pada mak bapak. Padahal itu suatu kemungkaran Sampai Rasul kata Reda Allah kepadamu Sangat tergantung sampai di mana Reda ibu bapakmu padamu Oh, dosa yang sangat besar Salat tak tinggal tapi masih lagi pergi ke bomoh Percaya ramalan bomoh Itu syirik Itu kemungkaran yang paling besar Padahal salat tak tinggal. Bukan hanya salat fardu. Tambah rawatib. Tambah duha. Tambah tahajud dan witir. Dan lain-lain. Mengapa salatnya tidak dapat mencegah dia daripada perbuatan mungkar? Salat tak tinggal tapi masih rasuah. Banyak contoh-contohnya. Rupanya hadirin dan hadirat serta, serta para pendengar yang saya hormati. Kata ulama tafsir, alif lam yang terdapat di hadapan as-salah itu. Alif lam, sat, lam alif, ta, as-salah. Alif lam yang berada di hadapan itu membawa makna lil kamal. Lil kamal. Hanya salat yang sempurna. Al kamal maknanya sempurna. As-salah maknanya salat yang sempurna saja yang dapat mencegah pelakunya dari perbuatan keji dan mungkar. Jadi alif lam yang berada di hadapan noun dalam bahasa Arab menurut ilmu tafsir ada bermacam-macam. Ada alif lam lil ma'rifah yang kita sebut dengan makna definitif baitun eh The house, the alif lam itu tu the maknanya yang sesuatu yang sudah dikenal. Itu sebabnya dalam bahasa Arab disebut alif lam ma'rifah kita dah kenal dah rumah yang mana satu. Ada yang lagi namanya lil jinsi untuk jenis seperti alhamdulillah segala jenis puji-pujian hanya milik Allah. Itu sebabnya Allah larang kita saling puji memuji. Apalagi dengan tujuan untuk mengampu. Memuji sekedarnya tak mengapa. Tapi jangan berlebih-lebihan. Itu sebabnya innal insana lafi khusrin. Seluruh jenis manusia dalam kerugian. Kecuali manusia yang ada iman, amal saleh, dakwah dan sabar. Dalam surat Al-Asri. Alif Lam di depan Al-Insan itu adalah lil jinsi menyatakan seluruh jenis manusia dia PM ke dia TPM ke dia MB ke dia buruh kasar ke nelayan miskin penoreh getah dia lelaki ke dia wanita selagi namanya insan semuanya rugi kecuali mereka yang ada empat sifat tadi illal ladzina amanu wa amilussalihat wa tawassab bilhaq wa tawassab bisab kita berdoa Mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk melengkapi keempat-empat syarat tersebut agar kita boleh terhindar dan dunia akhirat. Okey, satu lagi alif lam dia membawa makna lil kamal. Itu dia contoh. Aqimi salah. Inna salata. Dirikanlah salat. Sesungguhnya salat. Salat yang macam mana? Alif lam lil kamal. Salat yang sempurna saja. Yang dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Itu sebabnya Ustaz pernah ditanya, <coughs> mengapa ada orang yang salat tapi masih lagi suka-suka buat perbuatan keji dan mungkar? Ustaz jawab, dua saja sebabnya. Pertama, Allah mungkir janji, subhanallah, Maha suci Allah. Penyebab pertama, Allah dah janji. Bila salat, kamu akan benci dengan perbuatan keji dan mungkar. Kemungkinan pertama, Allah mungkir janji. Dan ini mustahil. Inna la yukhliful Allah tak pernah mungkir janji. Nah, kemungkinan kedua apa dia? Salat orang itu sebenarnya yang tak sempurna lagi. Jadi kita cenderung untuk mengatakan Orang yang salat tak tinggal tapi masih lagi berbuat maksiat, perbuatan keji Menunjukkan salatnya itu tidak sempurna Nah, kiaskanlah kalau Allah katakan wa atimul hajj wal umrata lihat tu al hajj haji al umrata al umrah ada alif lam maknanya haji yang sempurna umrah yang sempurna saja yang akan diterima oleh Allah Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Al hajjul mabrur laisa lahu jazaa' illa al jannah." Haji yang mabrur, balasannya tidak lain kecuali syurga. Tapi haji yang macam mana? Haji yang sempurna. Nah, begitu juga ayat 183 dari surat Al-Baqarah. Ini ada kaitan dengan puasa. Ya ayuhaladzina amanu kutiba Siam. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'anlakum tattaqun. Hai eh, orang-orang beriman diwajibkan kamu ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu dengan berpuasa kamu akan jadi insan yang bertakwa. Allahu akbar. Itu janji Allah. Siapa yang berpuasa Allah akan Allah akan jadikan dia insan yang bertakwa. Tapi puasa yang macam mana? Lagi-lagi Allah sebut Asyam. As Asyam ada alif lam. Asyam. As Hanya puasa yang sempurna saja yang akan membawa kita kepada sifat takwa. Okey, cukup itu sebagai mukaddimah. Allah itu baik dan Allah tak akan terima kecuali yang baik-baik. Maknanya secara tersirat yang tidak baik, yang tidak sempurna tidak sebagaimana yang Allah kehendak dan Rasul kehendak, semua itu, amal itu tidak ada faedahnya. Tidak berguna. Nah sekarang, kita cenderung untuk ambil masa lebih terhadap ciri-ciri ibadat yang makbul. Makbul maknanya yang diterima oleh Allah. Yang diterima mestilah yang baik. Apa dia ciri-ciri? Di sini Ustaz kumpul berdasarkan pembacaan Ustaz ada tujuh. Ciri-ciri atau tanda-tanda puasa kita diterima oleh Allah. Makbul. Pertama sekali, ada perubahan besar pada diri orang berkenaan perubahan itu dapat dia rasakan juga dapat dirasakan oleh keluarganya juga dapat dirasakan oleh jiran tetangganya dia sendiri terasa keluarganya juga terasa jiran tetangganya juga merasakan ada perubahan pada diri orang tersebut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Prinsip dalam Islam ada tiga. Akidah, ibadat, dan akhlak. Akidah ni masalah dalaman, Ibadat ini masalah luaran hubungan baik kita dengan Allah Azza wa Jalla. Salat, puasa, zakat, haji dan lain-lain. Dan yang ketiga, muamalat. Iaitu hubungan insan dengan insan lain yang kita selalu sebut dengan akhlak. Coba perhatikan rukun Islam yang lima. Kalau dua kalimah syahadat. Ini lambang akidah. Nabi bentuk bimbing akidah lebih dahulu daripada ibadat. Sebab semua kita tahu ibadat pertama turun sepenuh Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj berlaku setelah 12 tahun Nabi jadi Rasul. Iaitu setahun sebelum hijrah. Puasa, zakat, haji semuanya diwajibkan ke Madinah. Di Madinah. Apa yang Nabi lakukan 12 tahun pertama sebelum ada ibadat salat? Pada tahun yang ke-12, tanamkan akidah. Macam orang membina rumah, bangunan. Walaupun 20 tingkat, 30 tingkat. Biasanya, pilingnya, kerja-kerja piling, memperkokoh tapak, fondasi, itu adalah lebih lama daripada merakit-rakit bangunan di atasnya. sebabnya ibadat banyak macam mana pun bila akidah rosak, hancur. Sebagaimana firman Allah pada ayat 65 dari surat Az-Zumar. Lain asyrakta layah batan Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Itu sebabnya Ustaz ingin ingatkan bahawa pemusnah atau penghapus amal saleh kita bukan hanya ditinjau dari sudut fiqah. Salat batal. Puasa batal. Karena tak cukup rukun. Salat tapi tidak sujud. Salat tapi tidak rukuk. Salat tidak baca Al-Fatihah. Salat tidak takbir atau ihram. Jangankan 13, 10, 7. Satu saja tak buat. Tak diterima oleh Allah. Puasa niat malamnya dan menahan dari segala membatalkan puasa sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Itu namanya amal itu batal tak diterima dari sudut fiqah. Tapi jangan dikira tidak ada yang membatalkan amalan kita dari sudut akidah. Ayat tadi 65 dari surat Az-Zumar. Siapa yang terlibat dengan syirik hancur musnah seluruh amalannya dan di akhirat dia pasti rugi. Siapa yang menghina Rasulullah, tidak hormat Rasulullah, menghina Rasulullah, hancur amalannya. Lihat ayat 2 dari surat At-Tahrim. Maaf. Maaf. Ayat 2 dari surat Al-Hujurat. Antah bata a'malukum wa antum la tasha'urun. Bila kamu tidak bersopan santun dengan Rasul, hancur musnahmu, hancur amalanmu sedangkan kamu tidak menyadarinya. Oh, banyak. Satu lagi contoh. Nabi bersabda, "Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'lukurun narul hataba." Sesungguhnya hasad dengki yang ada di dalam dirimu, hasad dengki dia menghapuskan amalan-amal baikmu seperti api makan kayu api, jadi arang, jadi abu. Allahu akbar. Oleh sebab itu, tidak cukup fekah saja, salat, puasa, zakat, haji. Tapi iman kita tidak bina. Iman kita tidak mantapkan. Rukun Islam memang ada lima. Diawali dengan akidah. Asyadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Oleh sebab itu, ciri-ciri pertama ibadat seseorang itu diterima oleh Allah dapat kita rasakan ada perubahan pada diri orang tersebut. Tersebabnya kata para ulama fiqah salah satu ciri-ciri haji mabrur salah satu daripada ciri-ciri haji mabrur malah dimasukkan ke dalam salah satu ciri-ciri utama tanda-tanda utama orang mendapat haji mabrur apabila balik dari haji akhlaknya relatif lebih baik daripada sebelum dia pergi haji. A dan B sama-sama dulunya rasuah. Sebelum naik haji. Lalu naik haji, A pula tidak rasuah lagi. B teruskan rasuah. A dan B muslimat sama-sama tidak tutup aurat dulunya di khalayak ramai. Sama-sama naik haji. Balik haji, A, A dah mula tutup aurat kerana itu perintah Allah. Tapi B balik daripada haji tetap mendedahkan aurat. Yang satu dapat haji mabrur. Mungkin yang kedua kalau di Indonesia selalu disebut haji Malboro. <tulah> Maaf atau haji mabur. Haji Mabur lain. Bila baik dari haji dia relatif jadi orang yang lebih baik berbanding dengan dia sebelum naik haji. Begitu juga puasa. Kita telah diajar disiplin yang begitu ketat dalam bulan Ramadan, bukan saja terhadap perkara haram, terhadap perkara halal pun kita tidak langgar kerana itu arahan Allah dan Rasul. Di siang Ramadan kita buka peti ais. Makanan di dalamnya semuanya halal belaka sebab kita beli dari duit yang halal. Kita tetap tidak akan makan. Di rumah kita berdua isteri. Kita tetap tidak akan mengadakan hubungan kelamin di siang Ramadan walaupun orang tidak tahu. Padahal itu halal. Kalaulah disiplin semacam itu telah dibina dalam bulan Ramadan siang malam selama 30 hari. Diharapkan setelah selesai Ramadan kita akan jadi orang yang baik. Itu sebabnya kata Nabi, siapa yang berpuasa dengan puasa yang betul, qiyam yang betul, Begitu berakhir Ramadan, pada awal Ramadan, dia bagaikan bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya. Semua kita tahu, bayi yang lahir adalah dalam keadaan fitrah, iaitu suci tanpa dosa. Ini di antara rahasianya. Mengapa satu syawal dipanggil Aidul Fitri? Aid maknanya kembali. Fitri maknanya fitrah. Kembali kepada suci. Karena apa? Sebulan lamanya dia telah beramal, beramal siang malam, siang malam dekatkan diri pada Allah. Itu sebabnya ucapan menurut sunnah Nabi. Bukan kullu amin wa antum bi khair, selamat hari raya, bukan. Yang diajar oleh Nabi adalah taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah terima amal kami juga amal kamu. Amal yang mana? amal yang telah kita lalui selama sebulan. Oleh sebab itu bila menjelang Ramadan dah mula jadi orang baik. Sebelum Ramadan menonton filem macam-macam filem termasuk porno, pornografi, lucah dan lain-lain masuk Ramadan semua masuk dalam laci, masuk di dalam almari. CD-CD yang tak elok. Subhanallah, begitu berakhir Ramadan, CD itu keluar balik. Ini di antara ciri-ciri puasanya tak diterima oleh Allah. Sebab tidak ada perubahan dalam dirinya. Okey, karena kita hendak bahas ini sampai tujuh. Ustaz tidak bahas terlalu panjang. Tapi yang pertama Ustaz letakkan, mesti ada perubahan pada diri bila selesai atau bila kita dah berpuasa. Dengan kata lain mereka segera akan tobat pada Allah dengan taubat nasuha. Apa makna taubat? Taubat maknanya kembali ke pangkuan Allah. Tabayatu bu taubatan sama dengan makna raja ayarji'u rujuan. Rujuk. Semua kita tahu Lelaki apabila menceraikan isterinya, lalu dalam masa iddah, talak pertama dan kedua, dalam iddah dia rujuk. Itu maknanya rujuk. Suami kembali ke pangkuan isteri. Taubat sama dengan makna rujuk. Cuma taubat kembali ke pangkuan Allah. Kalau dulu banyak buat maksiat, sekarang tidak lagi. Mula taat pada Allah. Kalau dulu tidak buat suruhan Allah sekarang buat. Kalau dulu langgar larangan Allah sekarang tinggalkan. Itu maknanya tobat nasuha. Kembali ke pangkuan Allah dengan ikhlas. <tuh> Kalau dulunya malas salat sekarang rajin salat. Dulu rajin salat tapi di rumah, di rumah. Sekarang rajin ke masjid. Maksud Ustaz dalam keadaan biasa lah, bukan dalam suasana lockdown atau dalam keadaan PKP, peraturan kawalan pergerakan, PKP, peraturan kawalan pergerakan sama dengan lockdown lebih kurang. Oleh sebab itu, nanti apabila masjid sudah dibuka balik, lebih-lebih lagi kita sebagai orang yang sudah dewasa, laki-laki, tempat salat laki-laki adalah salat fardu maksudnya adalah di dalam masjid. Itu sebabnya dalam satu hadis walaupun dinilai hadis itu dhaif oleh setengah ulama hadis apa kata Nabi? La salata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak akan sempurna salat seseorang tetangga masjid kecuali dalam masjid. La salata li jaril masjid jar itu jiran masjid illa fil masjid tidak akan sempurna salat jiran tetangga masjid kecuali dalam masjid hadirin dan hadirat rahimakumullah itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi kita salat tarawih ini tak ada masalah buat di rumah walaupun di masjid lebih afdal dalam suasana biasa. Sebab Nabi bersabda, Afdalu salah fil bait. Illa al-maktubah atau kama kala Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Salat yang paling afdal adalah di rumah. Kecuali salat fardu. Tersebabnya qabliyah, ba'diyah, rawatib. Duha, tahajud, witir. Termasuk tarawih. Jangan rasa merasa terkilan karena tak boleh ke masjid sekarang ini. Sebab pada hukum asalnya di rumah salat salat sunat di rumah lebih afdal. Cuma dalam keadaan suasana yang normal boleh ke masjid memang digalakkan sangat kita melakukan salat tarawih di masjid. Baik, itu pembahasan tersendiri. Yang kedua, yang kedua ciri-ciri ciri-ciri puasa seseorang yang diterima oleh Allah atau makbul dia tenggelam dalam cinta kepada Yang Maha Pencipta. Tenggelam. Kalau dulunya tenggelam dalam maksiat, sekarang dia tenggelam dalam cintanya kepada Al-Khaliq, Allah Yang Maha Pencipta. Macam mana Allah tidak dicintai? Ingat ya nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala ada dua. Pertama nikmat mengadakan kita dari tiada menjadi ada. Yang mengadakan kita ini bukan ibu bapa. Ibu bapa hanya penyebab saja kita zahir di atas muka bumi. Sebab ibu bapa usaha macam mana pun kalau Allah Subhanahu wa taala tidak restui, tidak beri taufik Barangkali akan mandul, barangkali keguguran setiap kehamilan. Tapi dengan taufik Allah. Itu sebabnya yang mencipta kita adalah Allah. Nikmat yang pertama ini namanya nikmatul ijad. Ijad maknanya mengujudkan. Nikmat mengujudkan kita dari tiada menjadi ada. Kita dulu tak ada. Kemudian sekarang ada. Itu namanya nikmatul ijad. Alif ya, jim alif, dal, ijad. Dari kata mengujudkan. Nah, jangan lupa satu lagi. Nikmat Allah. Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala supply segala keperluan dan hajat kita. Sehingga membolehkan kita survival. Turunkan air hujan dari langit untuk kita minum. Allah kan tumbuh-tumbuh tumbuh-tumbuhan tumbuh seperti beras, gandum, buah-buahan, sayur-mayur. Hidupkan binatang, ikan untuk kita makan. Yang ini ni namanya nikmatul imdad. Alif mim dal alif dal. Nikmatul imdad. Pertama tadi nikmatul ijad. Allah mengadakan kita dari tiada menjadi ada, sudah ada pula Allah supply segala keperluan kita. Termasuk juga yang Allah supply adalah oksigen yang dengannya kita boleh bernafas. Bayangkan kalau tidak ada oksigen, tak ada makanan, tak ada minum. Barangkali kita tak dapat meneruskan kehidupan kita. Kedua-duanya datang dari mana? dari Allah Azza wa Jalla. Macam mana kita tak cinta? Mak bapa kita bukan pemberi nikmat yang hakiki. Selain mak bapa bukan mewujudkan kita secara hakiki, tapi hanya penyebab mak bapa beri kita makan, minum, pakaian, pembelajaran akademik dan lain-lain. Itu hanya berkan saja. Itu pun bila ada anak yang tidak berterima kasih kepada mak bapak selalu mendapat gelaran anak durhaka, anak tak mengenang budi, anak dah macam-macam istilah. Padahal mak bapak bukan pemberi nikmat yang hakiki, padahal mak bapak bukan pencipta hakiki. Yang hakiki itu adalah Allah yang mencipta kita. Yang hakiki itu yang memberi nikmat adalah Allah. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, al-jafa kull al-jafa. Kering hati sekering-keringnya. Mungkin kalau bahasa kasar, kurang ajar, sungguh-sungguh kurang ajar. Maaf cakap. Ini bahasa tak elok. Kurang ajar, kurang adab, sungguh-sungguh kurang adab. Orang yang apabila Allah panggil, dia tidak datangi panggilan Ilahi. Apa dia panggilan Ilahi? Azan. Bayangkan apabila ayah dan ibu panggil kita, Abdullah, mari. Sebagai contoh. Allah yarham Pak Yasin, Abdullah bin Yasin, Abdullah sini, Ustaz buat de saja, tak peduli. Sekali, dua kali, tiga kali, padahal ada tak jauh, nampak pun ayah. Ada kemungkinan tak? Sampai tiga kali, ayah akan kata anak ah, kurang ajar anak kurang adab, itu ayah yang panggil. Macam mana kalau Allah yang panggil, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lalu tidak datangi. Tak tahu macam mana. Allah yang panggil. Subhanallah. Ini dia. Ciri-ciri puasa yang makbul, dia akan jadi orang yang sangat cinta kepada Allah. Mengapa cinta? Karena nikmat terlalu banyak yang Allah telah anugerahkan. Yang kita tidak syukuri. <tuh> Kalau dulunya hobinya suka buat maksiat, pergi ke disko, isap dadah, kini hobinya adalah mengisi masa lapangnya untuk ingat pada Allah zikrullah baca quran baik laku dan sebagainya dan yang ketiga ciri-ciri puasa yang makbul dia benci kepada maksiat dia benci kepada maksiat dulu suka maksiat dan sekarang dia benci dengan maksiat. Kalau dulu tidak peduli halal haram, asalkan dapat mengumpul harta yang banyak walaupun dengan cara mencuri, walaupun dengan cara riba, walaupun dengan cara rasuah, sekarang tidak. Dia pastikan income yang dia perolehi itu adalah halal belaka apalagi nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda talabul halali fariidatun ala kulli muslim mencari yang halal itu adalah wajib ke atas setiap muslim mencari yang halal ini bukan rezeki saja dalam memuaskan nafsu seks hendaklah dengan isteri sebab isteri halal bukan dengan pelacur bukan dengan cara lesbian atau homoseksual Dia benci sebenci-bencinya. Sekarang dia akan jadi orang yang sangat takut dengan perkara-perkara haram. Kita selalu sebut Nabi bersabda, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi." Setiap daging yang muncul, maaf, setiap daging yang tumbuh dari hasil pemakanan yang haram, neraka tempat yang lebih utama. Itu sebabnya minta ampun pada Allah. Kalau masa silam pernah terlanjur, insya Allah Allah bersedia memaafkannya. Insya Allah kita yakin Allah bersedia memaafkannya. Yang keempat dia akan jadi orang yang warak. Apa maknanya warak? <tuh> Sangat berhati-hati dengan hukum hakam Allah Hatta terhadap benda-benda yang halal pun Walaupun itu halal Dia sangat berhati-hati Kalaulah yang halal itu boleh membawa dia Atau menjerumuskan dia kepada Perkara yang haram Dia akan jadi orang yang melaksanakan perintah Allah Sesuai dengan apa yang dia termampu dan terhadap larangan Allah dia akan jauhi dan tinggalkan sama sekali. Dengan kata lain kembali ke pangkuan Allah. <tuh> <tuh> Jadilah orang yang kembali ke pangkuan Allah. Lebih-lebih lagi mereka yang sudah lanjut usia. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Ada tiga golongan yang aku sangat cinta. Maaf, ada tiga golongan aku cinta pada mereka, aku sayang pada mereka. Terhadap tiga golongan lagi lebih aku cinta dan sayangi. Cuba dengar baik-baik, siapa yang tiga yang Allah cintai dan siapa pula mereka Tiga golongan yang lebih Allah cintai. Pertama, Allah subhanahu wa ta'ala cinta, sayang kepada orang yang tawaduk, rendah diri, wara. Allah cinta kepada orang yang humble, merendah diri. Tetapi terhadap orang yang sudah maaf, tapi terhadap pemimpin pembesar ada kuasa, humble pula. Merendah diri, tak sombong. Lebih lagi aku cintai. Padahal dengan kedudukan, dengan status membolehkan dia untuk sombong pada bawahannya. Tapi tidak. Makin tinggi kata orang Melayu, macam padi. Makin berisi, makin tunduk. Humble. Tidak sombong. Aku cinta kepada orang yang humble, yang rendah diri, tawadu. Tapi terhadap orang yang berpangkat tinggi, yang ada kuasa. Dia humble. Yang itu tu aku lebih cintai sebab dengan kuasa dan kedudukan biasanya orang boleh sombong. Boleh hina orang lain sesuka hati. Tapi dia tidak. Yang kedua. Aku cinta kepada orang yang pemurah, suka bersedekah, suka infak. Aku suka. Tetapi terhadap orang yang hidupnya sederhana, tetapi orang yang hidupnya sederhana, pemurah pula. Lebih aku cintai. Ada anak lima. Gaji seribu dua ratus. Rumah masih disewa. Perlu beli buku-buku anak-anak untuk sekolah. Tapi tak pernah lupa pada hari Jumaat umpamanya Masukkan tabung Jumaat Setiap salat subuh umpamanya Bawa agak 2-3 ringgit Tak pernah lepas Masuk dalam tabung surau atau tabung masjid Apalagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda Saban pagi Malaikat di langit Melaungkan Allahumma عطى منفقا خلفا واعطى ممسكا تلفا او كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم apa kata nabi setiap pagi malaikat di langit melaungkan laungan ya allah terhadap orang yang menafkahkan infak duitnya gantikanlah ya allah dan terhadap mereka yang kedekut bakhil musnahkan harta mereka. Allahu akbar. Allahu akbar. Nah, yang ketiga. Pertama tadi, Allah suka kepada orang yang merendah diri. Tapi terhadap orang yang berpangkat lagi merendah diri, lagi Allah cintai. Lebih Allah cintai. Yang kedua terhadap orang yang suka menafkahkan hartanya. Tetapi terhadap orang yang hidupnya sederhana, miskin tapi dia sedekahkan juga semampu yang dia boleh walaupun tak banyak. Lagi aku cintai. Yang ketiga, ini dia. Aku cinta kepada orang yang tobat. Apa makna tobat? Tadi kita dah sebut. Kembali ke pangkuan Allah. Allah cinta. Tapi kata Allah, terhadap orang yang masih muda remaja. Sudah tobat kepada aku. Sudah kembali ke pangkuanku lagi aku cintai. Apa sebab? Anak muda nafsunya masih kuat. Keinginannya banyak. Tapi dia dapat tahan, dapat halang. Sabar. Melakukan suruhan Allah. Sabar menjauhi larangan Allah. Ingat, sabar ada tiga jenis. Semalam kita dah sebut. Masih ingat para jemaah? tujuh, vitamin salt, salat, saum, sabar, sadaqah, asidku, silaturrahim, dan terakhir, suhbatul asalihin. Sila dengar balik kalau belum ingat. Sabar dalam Islam ada tiga jenis. Sabar dalam melaksanakan perintah Allah, yang kedua, sabar menjauhi larangan Allah. Dan yang ketiga, sabar terhadap takdir atau ketetapan Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala sangat suka. Allah suka kepada orang yang tobat. Tetapi terhadap orang yang masih muda sudah mau tobat kembali ke pangkuan Allah lagi aku cintai. Orang tua, janggut dah putih. Mata pun kurang awas, telinga kurang awas. Segala sendi-sendi dah lino-lino. Lalu tobat. Ini wajar-wajar saja. Sebab ini semua adalah warning. Peringatan daripada Allah. Hei Abdullah Yasin, awak dah tua. Tak lama lagi awak dah ma akan mati. Disebabkan warning yang sekian banyak ini, bila salat, rokok, etidal, sujud, krop, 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 bunyi, sendi. Itu semua warning. Lalu kita tobat. Wajar-wajar saja. Tapi anak-anak muda masih lagi kuat. Tapi mereka dah kembali ke pangkuan Allah. Lagi hebat. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Itu sebabnya sangat tidak patut makin tua makin jadi. Walaupun dah tua masih lagi kaki judi, kaki perempuan, kaki botol. Allahu Akbar. Sangat tidak wajar. Sebab ini semua adalah warning daripada Allah untuk kita kembali ke pangkuannya. Okey. Itu ciri-ciri yang keempat. Wara. Yang kelima. Mudah menangis. Karena Allah. Mudah menangis karena Allah. Di mana saja dia berada. Dia kenang maksiat-maksiat masa silam. Dia kenang maksiat yang pernah dia lakukan masa silam. Umar ibn al-Khattab selalu kalau duduk-duduk kadang-kadang ketawa, kadang-kadang menangis. Ketawa kerana beliau gembira mendapat hidayah Allah masuk Islam dan beliau kadang-kadang menangis mengenang masa silam maksiat yang beliau lakukan. sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih menyebut ada tujuh golongan yang garanti mendapat naungan Allah di akhirat nanti Sabatun fi zilillah la zilla illa zillo Ada tujuh golongan yang akan mendapat naungan Allah perlindungan Allah di akhirat nanti yang pada hari itu tidak ada perlindungan kecuali perlindungan Allah sahaja Ada tujuh satu di antaranya. Satu di antara tujuh itu. Orang yang bangkit malam. Bermunajat pada Allah. Mengadu pada Allah sambil menangis. Karena dosanya yang dulu dia pernah lakukan. Itu sebabnya kata Nabi SAW. Bila kamu baca Quran, hendaklah baca dengan menangis. Umar Ibn Khattab tanya, Ya Rasulullah, saya ini orang yang agak keras hatinya. Susah bagi saya untuk menangis bila baca Quran. Apa kata Nabi? kau, Bacalah Quran sambil pura-pura menangis. Menangis yang dibuat-buat. Begitu kata Nabi. Cuma masalahnya macam mana kita nak menangis baca Quran. Kita baca saja yang kita penting tajwid, suara merdu seseorang. Menangis memang menangis, tapi sebenarnya yang boleh membuat kita menangis karena kita faham apa yang ada dalam Quran. Itu sebabnya kewajiban kita terhadap Al-Quran ada lima. Iman, baca, faham, amal dan sebar-sebarkan. sebabnya kata Nabi dalam hadis sahih khairun nasi man ta'allama al-Quran wa 'allama. Sebaik-baik manusia orang yang belajar Al-Quran dan mengajarnya kepada orang lain. Allahu akbar. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Menangis, menangis karena Allah. Lebih-lebih lagi ketika bangkit waktu malam. Apalagi ketika itu semalam kita dah sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada setiap sepertiga akhir malam. Ingat, apa nama sepertiga akhir malam? Masaan ke evening? Midnight ke nesful lail? Atau sahur? Sahur. Dia sama dengan penamaan dalam bahasa Inggeris. Evening, midnight, dan dawn. Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun ke langit dunia sepertiga akhir malam iaitu waktu sahur. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala bertanya, "Eh, hey, hamba-hambaku, siapa di antara kamu yang punya hajat? Sebutkanlah hajatmu supaya aku kabulkan. Yang punya dosa, minta ampunlah padaku supaya aku ampunkan. Yang punya doa, mintalah padaku akan kukabulkan." Itu berlaku setiap malam kata Nabi Setiap sepertiga akhir malam Dan dengan beramal sepertiga akhir malam Jam tiga ke jam empat ke jam lima Pokoknya sebelum subuh Sangat mujarab untuk terhindar daripada sihir Itu sebabnya sahur dengan sihir dari akar kata yang sama Sebab orang menyihir ketika orang sedang leka Sebabnya waktu sahur itulah orang sedang tidur nyenyak. Tapi apabila kita protek diri kita sebelum kita tidur, kemudian kita bangun sepertiga akhir malam, insya Allah kita akan dapat perlindungan daripada Allah, daripada disihir oleh orang lain. Hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Adapun yang keenam, kita tambah dua lagi. Yang keenam dan yang ketujuh. Yang keenam adalah perubahan lingkungan perubahan lingkungan maksudnya perubahan dalam pergaulan dulu suka berkawan dengan kawan-kawan yang tidak faham agama golongan liberal ustaz sebutkan saja golongan liberal yang menafsirkan Quran sesuka hatinya menurut akal semata yang mempertikaikan hukum Allah yang ada dalam Al-Quran, lebih mengutamakan hak asasi manusia sehingga LGBT pun mereka pertahankan jangan berkawan dengan orang macam itu. Itu akan membawa kita ke neraka saja. Semalam kita ada sebut untuk mendapat kesehatan rohani, jasmani. Ustaz ada sebut, masih ingat yang ke Tujuh semalam Vitamin Sa Sohbatul Asalihin as Sohbatul Salihin Endaklah kamu bersahabat dengan orang-orang salih Dengan orang-orang alim Orang-orang yang tahu Quran dan Sunnah Mudah-mudahan kita mendapat bimbingannya Sehingga kita selamat bukan saja di dunia Tapi selamat di akhirat Itu sebabnya Di antara tanda-tanda puasa yang diterima apabila orang tersebut robah cara hidupnya, pergaulannya. Kalau dulu suka kepada orang-orang yang tak suka kepada Islam, dulu-dulu termasuk golongan liberal robahlah. Bila dah apalagi Ramadan kali ini ustaz melihat adalah Ramadan yang sangat istimewa. Kita tidak banyak aktiviti-aktiviti di luar. Sehingga kita dapat salat bersama keluarga Yang tak pernah jadi imam Hari ini jadi imam Selama ini kita tidak ada kesempatan Untuk mendengar ceramah agama Hari ini Masya Allah Berpuluh-puluh Ceramah secara live ini Dibuat oleh Para pendakwa Supaya kita dapat ilmu. Kita dapat ilmu. Ingat, Islam agama ilmu. Bukan agama ikut-ikutan, bukan agama nenek moyang, bukan agama warisan. Itu sebabnya apabila orang kafir revert, masuk Islam, lalu dia dalami Al-Quran dan Sunnah, baru lima tahun tidak mustahil keislamannya lebih baik daripada orang Islam yang lahir yang sejak lahir dah Islam. Walaupun umur dah 70 tahun. Tapi Islamnya Islam ikut-ikutan. Islam nenek moyang. Tidak semua peninggalan nenek moyang kita patut tinggalkan. Tapi banyak amalan-amalan nenek moyang yang sebenarnya tidak berfaksi kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ilmu sangat mustahak. Itu ciri-ciri yang keenam menunjukkan puasa seseorang itu diterima oleh Allah akan ada perubahan dalam dia bergaul semalam kita ada sebut nabi yang sebut apa dia berteman dengan orang yang baik-baik orang-orang saleh taubannya berteman dengan penjual minyak wangi perfume atar tak dapat pun minyak wangi kita akan dapat Terhidu bau harumnya Berteman dan berkawan dengan orang yang jahat Taubahnya seperti kamu berteman dengan tukang besi Yang tukang welding Sambung besi dengan besi dengan api Andai kata kamu tak dapat pun, tak terkena percikan api pun Paling kurang kamu akan terhidu bau busuk Nabi SAW. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis lain. Apa kata Nabi? Ingin tahu, eh itu siapa? Awak tak kenal. Ingin tahu tentang A eh, A eh, itu siapa? Yang kita tak tahu backgroundnya. Kata Nabi, ingin tahu tentang A eh, kamu cari saja siapa temannya ingin tahu tentang A eh, siapa A eh, itu orang baik ke atau orang tidak baik tanya saja pada orang siapa teman A eh? insyaallah bila temannya orang baik-baik dia akan jadi baik rupanya orang akan menilai diri seseorang itu dengan siapa yang berada di sekitar orang itu kalau baik dia akan baik biasanya kalau sekitarnya itu orang tidak baik Memang dia akan jadi orang yang tidak baik Terakhir Terakhir Alhamdulillah dah satu jam Kita dapat penuhi Namun demikian kalau ada pertanyaan silakan Kita tambah satu lagi Tadi enam Yang ketujuh Yang ketujuh istiqamah Istiqamah maknanya Terus menerus Atau dalam bahasa moden ini, istiqamah bolehlah gabungan dari dua istilah. Committed dan konsisten. Berpegang teguh dengan ajaran agama dan konsisten berterus-terusan sampai akhir hayat. Oleh sebab itu, bila kita dah jadi orang baik dalam bulan Ramadan ini, teruskan kebaikan ini sampai kita bila-bila masa, sampai kita mati. Hadirin <coughs> dan hadirat rahimakumullah serta para penonton yang saya hormati. Ada satu kaedah dalam agama. Al-ibrah bi kamalin nihayah la binaqsil bidayah. Yang jadi ukuran nasib seseorang di sisi Allah kelak yang menjadi ukuran nasib seseorang di sisi Allah nanti bila kita dah mati adalah kesempurnaan pada akhir hayatnya bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudanya al ibrah bikamalin nihaya yang jadi ukuran di sisi Allah Kesempurnaan pada akhir hayatmu La binaksil bidaya, bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudamu. Dulu masa muda minum arak, berzina, berjudi, rasuah. Dulu dulu. Sekarang kita mula dekatkan diri pada Allah, tambah ilmu, tobat pada Allah akhirnya kita jadi orang baik sampai mati kita baik yang jadi ukuran itu adalah akhir hayatmu bukan serba kekurangan di masa mudamu bukan itu sebabnya kata nabi dalam hadis sahih riwayat imam bukhari innamal a'mal bil khawatim sesungguhnya amal yang paling menentukan nasib awak adalah amal pengkhatam apa makna khatam khatam maknanya penamat Sebabnya ada khatam Quran Dan lain-lain Yang jadi ukuran di sisi Allah adalah kes, Kesempurnaan pada akhir hayat Bukan yang jadi ukuran di sisi Allah untuk mengazab kamu Iaitu serba kekurangan di masa muda Cuba tengok Umar Ibn Khattab Apa yang dia tidak buat ketika mudanya Tetapi begitu masuk Islam Istiqamah Konsisten Akhirnya beliau jadi orang kedua dari sepuluh sahabat yang dijamin masuk syurga setelah Abu Bakar. Istiqamah. Ganjaran istiqamah sangat luar biasa. Nanti insya Allah kita akan bawa satu tafsiran istiqamah minggu hadapan insya Allah tajuk khas sebab pembahasannya sangat luas. Sangat luas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya gunakan masa sebaik-baiknya. Jangan buangkan masa. Sebab kita tak tahu bila kita akan mati. Kematian boleh datang anytime. Itu sebabnya Islam satu agama yang sangat galakkan agar umatnya jaga masa. Itu sebabnya di dalam Al-Quran ada ada satu surah yang namanya Wal Asri demi masa. Luar biasa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang kepentingan kepentingan menjaga masa time management. Kalau kita selalu mengagung-agungkan orang barat pandai jaga masa. Kita umat Islam yang banyak buang masa. Jangan terlalu bangga dengan kerajinan mereka jaga masa. Sebenarnya dalam Islam bab menjaga masa ni lagi hebat berbanding dengan orang-orang kafir. Kalau kita pernah dengar, kalau kita pernah dengar istilah orang-orang kafir, don't wait tomorrow. What you can do today. Jangan tunggu esok apa yang awak mampu buat hari ini. Okey, kita biasa dengar ini. Islam pula meletakkan kata-kata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ketika mengulas sabda Nabi Manusia hidup di atas muka bumi ini tak obanya bagaikan pedagang. Kita ada destinasi yang kita akan tuju. Lalu komen Abdullah bin Umar radhiyallahu anhumah. Apa kata beliau? Iza asbahta falatantaziril masa. Wa iza amsaita falatantaziril sabah. Iza asbahta bila kamu sedang berpagi-pagi seperti ini. Falatantaziril masa. Jangan kamu tunggu petang. Waiza amsaita bila kamu sedang berpetang-petang, fala tantazir sabah. Jangan kamu tunggu pagi hari. Betul tak lagi hebat time management, menjaga masa menurut Islam. Bila sedang berpetang, bila sedang berpagi-pagi jangan tunggu petang. Bila sedang berpetang-petang jangan tunggu pagi. Lagi hebat daripada jangan tunggu esok apa yang kamu mampu lakukan hari ini namun demikian walaupun begitu ajaran Islam namun orang Islamlah yang paling banyak buang masa pemalas walaupun tidak semua mudah-mudahan dengan ceramah kita ini membuat kita jadi orang yang rajin demi mengejar keredaan Allah Azza wa Jalla Ustaz kira cukup sampai di sini dulu Silakan kalau ada pertanyaan bang. Ustaz jawab dulu pertanyaan yang datang melalui WhatsApp. <tuh> Ustaz ditanya pagi tadi. Ustaz. Terutama dalam bulan Ramadan kita digalakkan untuk banyak berdoa kepada Allah. Betul? Dan kita serba maklum sebaik-baik doa adalah doa-doa yang diajar oleh Allah dalam Al-Quran dan diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadisnya yang sahih. Betul? Soalannya, ini soalannya. Apakah diperbolehkan untuk kita berdoa kepada Allah? Subhanahu wa taala dengan menggunakan doa dari al-Quran iaitu ayat Quran sewaktu kita berada dalam rukuk atau sujud. Dalam salat bukankah kedudukan itu yang terbaik untuk memanjatkan permohonan? Ini soalan dari ramai sahabat. Tolong ustaz jawab. Okey. Pertama hadirin dan hadirat Doa yang paling bagus adalah doa yang datang dari Allah sendiri. Seperti doa dalam surah Al-Fatihah, Eh siratal mustaqim. Seperti Rabbil Firli wali wali daya dalam Quran. Seperti Rabbana atina fid dunya hasana. Seperti Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lana kunan namnal khasirin. Seperti Rabbana la qulubana ba'da idhadaitana wahab lana min ladunka rahmah innaka antal wahab. Oh banyak sungguh doa-doa yang diajar oleh Allah dalam Al-Quran. Begitu juga doa-doa yang diajar oleh Nabi. Sungguh banyak. Sekarang yang ditanya, bolehkah kita berdoa dengan doa yang ada dalam Quran dalam sujud? Mengingat sujud adalah tempat yang paling baik. Yes. Pertama Ustaz Daulas, Nabi bersabda Tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah ketika kamu sujud. Tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah ketika kamu dalam sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Persoalannya tanpa menafikan kehebatan sujud itu adalah tempat yang paling elok untuk berdoa cuma timbul persoalan. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi melarang membaca al-Quran dalam keadaan rukuk dan sujud. Naha Rasulullah nabi larang membaca al-Quran dalam rukuk dan sujud. Komen ulama tafsir, mengapa ketika posisi kita rukuk dan sujud kita dilarang oleh nabi membaca al-Quran? Sebab rukuk dan sujud itu posisi kita berada pada posisi yang rendah rendah sedangkan kalamullah adalah maha tinggi tak patut baca Quran dalam rukuk dan sujud persoalannya kata para ulama adalah dibolehkan dalam sujud berdoa dengan doa yang datang dari Al-Quran tapi dengan niat doa bukan dengan niat membaca Beza. Niat doa lain. Niat membaca lain. Oleh sebab itu, bila dalam sujud, kita membaca, umpamanya, Rabbana atina fid dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa kina azabannar, boleh. Kalau kita niatkan, untuk doa, bukan untuk baca. Rabbil firli wali, wali daya. Termasuk juga doa yang tertera dalam Al-Quran doa Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Semuanya boleh insyaAllah. Ini termasuk fatwa dari mufti-mufti dari Arab Saudi. Memang betul ada larangan membaca Al-Quran. Ketika rukuk dan sujud. Tapi dengan niat doa tidak ada masalah. Teruskan. Doa atau soalan berikutnya <tuh> Ustaz sekiranya seseorang itu mampu memiliki telukong seseorang memiliki telukong mampu memiliki telukong mana bang Saya tidak cuba cerita buat abang tengok <tuh>, sini abang. Abang, tira -tira. dia nak langsung naik Apabila seseorang memiliki telekung, iaitu pakaian yang biasa kita gunakan untuk salat. Kita memiliki telekung cantik lagi mahal. Apakah itu dikira riak di sisi Allah dan tidak ikhlas? Tidak. Pertama sekali, Ustaz hendak sebut. Dalam syarat sah salat, tak pernah disebut telakung. Yang disebut adalah syarat sah salat menutup aurat. Dengan pakaian macam mana pun, kalau orang Lubnan, dia ada cara kalau orang Sudan, dia ada bentuk pakaiannya untuk wanita-wanita mereka. Orang Libya lain. Orang India lain. Orang Pakistan lain. Orang Malaysia selalunya telekung. Indonesia selalunya telekung. Tetapi jangan sampai bila musafir terlupa telekung lalu tak salat. Yang penting tutup aurat. Semua kita tahu, tahu aurat itu seluruh badannya kecuali muka dan tangan. Persoalannya sekarang ni, andai kata kita memiliki telekung yang cantik dan mahal. Bila kita pakai, apakah itu menandakan kita riak dan tidak ikhlas? Tidak, tidak semestinya. Riak itu dalaman kita. Riak itu dalaman kita, bukan komen orang lain. Kalau kita memakai, karena kita tidak menghadap Allah, kita ingin memakai sesuatu yang cantik dan bagus, tak ada niat sedikit pun tak menunjuk nunjuk, salat kita tetap diterima oleh Allah dan itu bukan ria, bukan ria. Ada lagi bang? Assalamualaikum Ustaz, apakah definisi khusyuk dalam salat dan bagaimana nak mendapat khusyuk dalam salat dengan arti kata yang sebenar? Mohon penjelasan Ustaz dari Salbia. Okey. Ustaz ada satu buku. Yang topiknya 33 cara untuk mendapatkan ikhlas. Maaf untuk mendapatkan khusyuk. Hadirin dan hadirat. 33 itu itu adalah pecahan daripada dua saja. Apa yang dua itu Pak Ustaz? Pertama, kita hendaklah lakukan sesuatu yang boleh menyempurnakan salat kita. Yang kedua, kita hendaklah hindari perkara-perkara yang boleh merosak salat kita. Itu saja. Buat apa yang boleh menolong khusyuk kita. Contoh, bila kita sedang salat sendirian. Salatlah berdekatan dengan dinding. Supaya tidak ada pemandangan yang boleh mengganggu khusyuk. Ini amalan Nabi. Nabi SAW bila salat sunat, beliau salat selalu dekat dengan dinding. Supaya tidak banyak yang dipandang. Yang kedua, kita hendaklah ketika salat melihat tempat sujud. Sebab bila fokus pandangan pada satu tempat, biasanya dia boleh membawa khusyuk. Kita konsentrasi. Yang ketiga, Ustaz buat contoh. Yang boleh menolong kesempurnaan salat kita, kita faham apa yang kita baca. Walaupun pada garis besarnya saja. Walaupun tidak detail, Bismillahirrahmanirrahim. Kita dah tahu dah dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji milik Allah Tuhan sekalian alam. Alrahmanirrahim, Alikamidin. Kita cuba memahami apa yang kita baca. Ustaz dah buat contoh tiga saja perkara yang boleh menolong. Untuk begitu juga kalau salat berjamaah usahakan laki-laki sab yang paling depan. Wanita juga begitu kalau ada tabir boleh yang paling depan. Sebab kata Nabi, sahab wanita yang paling baik itu adalah di belakang, itu bila tidak ada tabir. Begitu Ustaz dah jelaskan dalam kuliah beberapa hari yang lalu. Yang kedua, hendaklah kamu hindari perkara-perkara yang boleh merosak salatmu. Sehingga hilang khusyukmu. Antara lain kata Nabi, apabila kamu sudah lihat hidangan makanan. Untuk lunch ke, dinner ke, atau untuk berbuka ke, Sedangkan masuk waktu maghrib Dahulukan makan Kata Nabi, dahulukan makan Sehingga ada hadis Nabi Jangan kamu isti'ajal Jangan kamu gopoh-gapah dalam berbuka Tenang Kemudian baru salat Salat maghrib kan boleh Tidak langsung setelah selesai azan Hari ini 7.20. Kita boleh 7.30, boleh 7.45, boleh 8. Semua boleh. Jadi syarat untuk terhindar daripada menjejaskan khusyuk bila berhadapan dengan makanan, makanan dulu. Lain halnya, belum lagi terhidang. Yang dihidang hanya korma dan air atau minum. Kemudian kamu tidak salat, salat. Kemudian setelah itu baru makan. Yang kedua, apa sebab khusyuk boleh terganggu? Sebab bila makanan dah terhidang, lalu salat. Dari awal hingga akhir salat tu teringat saja dengan hidangan itu. Dia boleh mengganggu kehusuan. Yang kedua, jangan gunakan pakaian yang sempit. Bila pakaian sempit, kita jadi serba salah. Itu juga boleh mengganggu kehusuan. Tapi, ini, itu hanya cara untuk mendapat khusyuk. Tapi definisi khusyuk yang sebenarnya, kita boleh lihat pada ayat 40. Kita boleh lihat pada ayat 46 kalau tidak salah. 44, 45, 46 dari surat Al-Baqarah. Ustaz sebut cara ringkas saja. Wasta'inu bi sabri wa salah wa innaha lakabiratun 'alal khashiin. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Ini dua vitamin sat ini. Sabar dan salat. Lalu apa kata Allah? Sesungguhnya salat itu sungguh-sungguh berat kecuali bagi orang yang khusyuk. Siapa yang khusyuk? Yang kata Allah bagi mereka itu salat tidak berat. Allah sebut tafsirannya, definisi khusyuk itu pada ayat berikutnya. Allazina yazunnuna annahum mulaqoo rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Orang yang khusyuk itu yang bagi mereka salat tidak berat adalah orang yang yakin akan menemui Tuhan mereka dan kepada Allah tempat mereka akan kembali. Semalam kita dah sebut vitamin sat yang pertama salat. Pertama-tama yang akan ditanya di akhirat nanti adalah tentang salat seseorang. Bila baik salatnya yang lain-lain ikut baik, yang tidak baik salatnya yang lain-lain akan rosak. Begitu itu sebabnya kata Nabi, salat adalah tiang agama. Nah ketika Allah menyebut orang yang khusyuk bagi mereka itu tidak berat bagi mereka. Ustaz ulang, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Sesungguhnya salat itu sungguh berat kecuali ha, bila kecuali maknanya dikecualikan. Yang tidak berat tu khashiin, orang yang khusyuk. Siapa orang yang khusyuk? Allah sendiri yang menafsirkannya. Ini yang ustaz selalu sebut. Kualiti tafsir yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat berikutnya. Apa dalam hal ini Allah definisikan orang yang khusyuk itu ialah orang yang yakin akan menemui Tuhan-Nya dan dia percaya dia akan balik kepada Allah. Oleh sebab itu apabila kita senantiasa ingat kematian boleh datang bila-bila masa anytime. Jangankan tidak salat. Sengaja melambatkan salat pun kita tak mau. Itu sebabnya. Definisi orang yang khusyuk, orang yang yakin bahawa dia akan kembali kepada Tuhannya. Ya zunnun rabbihim. Tambah pula, pertama-tama yang ditanya itu tentang salat. Sekali lagi, orang yang khusyuk dengan definisi ini, jangankan tidak salat, sengaja delay salat pun tak mau. Sebab dia bimbang, nyawanya dicabut sebelum dia mendirikan salat. Padahal sudah masuk waktu. Okey, berikutnya bang. Khalil. Bagaimana caranya Nabi salat ketika baginda sedang uzur? Apakah baginda menggunakan bangku seperti masyarakat yang uzur melakukan sekarang? Tidak, Nabi SAW bersabda, siapa yang, maaf, siapa yang ingin mendirikan salat, hendaklah dia salat dalam qa'imah, berdiri tegak. Siapa yang tidak mampu berdiri tegak, hendaklah jalisan, dia duduk. Siapa yang tidak mampu duduk, hendaklah dia baring. Okey, duduk yang dimaksudkan oleh Nabi adalah duduk di atas sajadah, bahasa kita. Di lantai, Duduk dalam salat ada empat jenis. Jenis pertama namanya iftirash. Iaitu duduk pada tahiyat akhir, tahiyat awal atau duduk antara dua sujud. Iaitu menegakkan kaki telapak kaki kanan sambil kita duduk di atas kaki kiri. Itu iftirash. Duduk yang kedua tawarruk iaitu duduk tahiyat akhir. Rakaat yang ketiga, rakaat keempat itu namanya tawarruk. Iaitu tegakkan telapak kaki kaki kanan lalu masukkan, masukkan kaki kiri di bawah betis kita, kaki kanan dan kita duduk di atas sajadah. Itu tawarruk, duduk tahiyat akhir. Yang ketiga namanya duduk iqa'a. Duduk iqa' ini pernah dilakukan oleh Nabi SAW iaitu duduk di atas tumit. Duduk di atas tumit iaitu dengan merapatkan kedua-dua kaki, lalu kedua-dua telapak kaki ditegakkan, lalu kita duduk di atasnya. Itu namanya iqa' a. tapi tetap tangan di atas paha. Duduk ik'a' itu, tangan tak boleh di tanah. Bila di atas sejadah tangan, sedangkan ik'a' dua telapak kaki ditegakkan, kita duduk di atasnya. Tangan di atas sejadah, itu namanya larangan Nabi. Jangan kamu duduk seperti duduknya anjing. Anjing macam itu. Tetapi iqa' tadi walaupun dua tumit ditegakkan, tapi tangan tetap di atas paha atau lutut. Nah, yang terakhir. Yang terakhir, Murabba Murabba'a ini, bahasa kita bersila. Bersila. Setengah-setengah orang gunakan istilah sepanggung. Macam duduknya laki-laki. Duduknya perempuan kan biasanya selimpuh. Yang disebut dengan tawarruk. Laki-laki pula bersila. Nabi SAW bila qiyam, pengganti qiyam lalu duduk, duduknya selalu dengan murabak. Murabak maknanya bersila. Tapi kata para ulama' fiqah, tidak salah apabila dia terasa selesa, bersimpuh ke, iftirash ke, tidak salah. Salatnya tetap sah, cuma yang paling afdal apabila pengganti duduk, pengganti berdiri ketika duduk adalah duduk murabba. Nah sekarang menjawab persoalan. Apakah di zaman Nabi juga duduk Nabi itu di atas kursi? No. Duduk Nabi di bawah, di sajadah. Kalau Ustaz tidak salah menurut komen para ulama, memperkenalkan sujud, maaf, memperkenalkan salat duduk di atas kursi, dia bermula lebih kurang baru 30 tahun belakangan ini. Baru 30 tahun belakangan ini. Itu komen setengah ulama. Wallahu a'lam. Oleh sebab itu, bila kita boleh kita boleh pilih mana yang kita lebih selesa, itu sebabnya Ustaz, kadang-kadang kalau salat sunat, Ustaz salat duduk di atas sejadah, kadang-kadang di atas kursi. Boleh, dua-duanya boleh insyaAllah. Ya bang? Apakah status Salam ustaz, apakah status salat sekiranya salat Zuhur didirikan di akhir waktu Zuhur dan awalkan salat Asar di awal waktunya? Apakah salat diterima kerana masih menepati waktu salatnya? Okey. Salat Zuhur bermula daripada jam 1. Taruhlah 1.15 minit sampai nanti 4.20 kerana masuk asar. Waktu itu boleh kita lakukan salat Zuhur. Salat Asar pula daripada 4.40 sampai nanti masuk waktu Maghrib. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut amal yang paling baik ialah salat pada awal waktu. Nah bila awal waktu lagi baik. Namun demikian bila kita delay, delay, delay tetap diterima oleh Allah. Cuma kurang afdal. Nah sekarang pertanyaannya, boleh tak usah kita delay, kita tangguhkan, takhirkan, lebih tepat takhirkan, lambatkan salat zuhur. Umpamanya hari ini jam 4.20 zuhur. Lalu kita salat 4.5 minit. Jam 4.5 minit. Maknanya tinggal 15 minit lagi. Masuk azan asar. Boleh tak Ustaz? Jawabnya boleh. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang uzur. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati. Jama' dalam Islam ada dua. Bukan maksud Ustaz jamak takdim, jamak takhir. Bukan. Dua yang Ustaz maksudkan ialah. Pertama, jamak hakiki. Yang kedua, jamak suri. Jamak hakiki maknanya jamak yang sebenar-benar jamak. Nah, jamak jenis ini terbagi dua. Sama ada takdim atau takhir. Takdim maknanya kita bawa asar ke masa zuhur. Habis zuhur, salut ansur asar. Namanya jamak takdim. Atau kita delay, lambatkan asar zuhur kita waktu asar. Setelah masuk asar, kita salat asar atau zuhur dulu, kemudian asar. Dua-dua jamak ini, jamak takdim dan takhir, dia dalam kategori jamak hakiki. Nah, apa pula Ustaz tentang jamak suri? Suri diambil dari kata suraton surah maknanya picture gambar surah maknanya gambar jamak suri gambarannya macam jamak tapi sebenarnya tidak jamak apabila kita lakukan salat tersebut dalam waktu masing-masing seperti yang ditanya tadi zuhur pada waktu zuhur jam 4.05 minit, jam 4.10 minit, zuhur masih ada. Begitu selesai salat zuhur, kedengaran azan asar. Selesai azan kita buat asar pada awal waktu. Fikcernya, gambarannya macam salat jama' tetapi sebenarnya bukan jamak hakiki. Jamak ini yang dipanggil dengan jamak suri ompamannya seorang doktor operate berjam-jam belum salah zohor jam 4 nanti baru selesai tak ada masalah wanita yang istihadah ini berlaku pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isterinya maimunah datang darah istihadah iaitu darah penyakit bukan haid bukan nifas tapi istihadah darah penyakit sulit bagi maimunah untuk salat setiap waktu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasihatkan kamu buat saja zuhur pada penghujung waktunya kemudian dengan wuduk yang sama lakukan asar pada awal waktu juga boleh untuk lelaki yang mengidap penyakit tak tos maknanya kencing tak dapat dikontrol boleh buat jamak suri demikian jawaban ustaz apa lagi bang Azrul Azmi. Azrul Azmi Assalamualaikum ustaz boleh tak minta pencerahan tentang bacaan dan selawat bagi menambah kekuatan supaya dapat mengerjakan ibadat-ibadat di waktu malam yang dapat menguatkan ibadat pada waktu malam tidak semestinya salawat. Kata para ulama fiqah, lakukan kailulah. Apa itu kailulah? Tidur siang. Sama ada menjelang zuhur atau setelah zuhur agak setengah jam itu namanya qailulah dan untuk pengetahuan semua hadirin dan hadirat serta para pendengar penonton yang saya hormati tidur siang ada tiga jenis bila tidur habis subuh namanya ailulah ailulah bila tidur setelah asar namanya hailulah hai lula. Habis subuh, ai lula. Habis asar, hai lula. Before atau after zuhur, namanya kai lula. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mungkin ada di antara kita yang baru dengar. Begitulah luasnya agama kita. Tidur yang paling baik adalah Qailulah Tidur sebelum zuhur atau sesudah zuhur. Kata para ulama dengan berbuat demikian. Kita diberi oleh Allah kekuatan untuk tahajud dan witir. Qiyamul lail. Apalagi dalam puasa. Tidur orang yang puasa pun adalah ibadat. Dan ada satu riwayat. Syaitan paling tidak suka orang yang melakukan qailulah. Iaitu salat yang disenahkan oleh Nabi. Namun demikian, Ailulah habis subuh. Hailulah habis asar. Juga dibolehkan jika ada hajat. Jika ada hajat. Tidak haram hukumnya. Sebagaimana dakwaan setengah-setengah orang. Bahawa yang suka tidur habis asar itu nanti akan dapat kecacatan. Itu adalah amalan Yahudi. Begitu juga habis subuh. Tidak. Cuma kalau boleh, lepaskan waktu tashrik kalau kita ingin tidur sejenak kerana letih, sebentar lagi akan bekerja, memerlukan tenaga. Sebab setahu ustaz, ulama-ulama di Timur Tengah, mereka juga kadang-kadang tidur sejenak habis asar. Sebab malamnya mereka akan berdakwah lagi. Sebab seharian sudah mengeluarkan tenaga, untuk dapatkan tenaga mereka tidur sejenak. Kata Syekh Nasaruddin Albani, Begitu juga Syekh bin Baz tidak sampai haram hukumnya. Lihat keadaan. Dan hadis tentang itu, yaitu Qailullah ini yang paling kuat. Adapun untuk mendapat kekuatan, amalkan zikir yang diajar oleh Nabi. Apa diajar oleh Nabi? Bila kamu menjelang tidur malamnya, Baca Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33 Diakhiri dengan La ilaha illallah wahdahu la syarikala lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli sya'in qadir Macam zikir Abis Salat Fardu Cuma zikir yang sama bila dibaca setelah Salat Fardu Allah akan hapus dosanya walaupun sebanyak buih di lautan tapi bila baca zikir yang sama sebelum tidur malam, kata Nabi, kita akan diberi oleh Allah kekuatan. Ini sebagaimana riwayat Fatimah pernah minta kepada Nabi pembantu. Kata Nabi, nak mau tak aku ayah beri kamu sesuatu yang lebih baik dari pembantu? Karena Aisyah, maaf Fatimah, tak larat, tak mampu buat kerja-kerja rumah sendirian. Dia minta khadimah, iaitu pembantu. Lalu kata Nabi menasihati, nak, mau tak ayah ajar kamu sesuatu yang lebih baik dari pembantu? Mau ayah, apa dia? Baca, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar. Ada riwayat 34 boleh? Atau 33, lalu yang ke-100-nya, la ilaha illallah wa'ala syarikat, la lahul mulku wa'ala alhamdulillah wa'ala kulisya'in qadir. Dengan mengamalkan itu, Allah akan beri kamu kekuatan. Sehingga kamu boleh buat apa yang selama ini kamu tak boleh buat. Tanpa menafikan, fadilat salawat juga ada. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih, Man salla alaiya sallallahu alaihi masyara marra. Siapa bersalawat kepada aku satu kali, Allah akan bersalawat kepadanya sepuluh kali. Apa mana salawat Allah? Allah akan curah-curahkan rahmat dan berkat dalam hidupnya yang mudah-mudahan menyenangkan kita untuk bangkit pada waktu malam. Lagi bang. Amiah. Ustaz minta pandangan sekiranya dalam salat berjamaah berdua saja suami terlupa ayat al-Quran yang dibaca. Bolehkah isteri bantu bagi tahu sambung ayat baris yang tertinggal dalam salat adakah suara isteri itu aurat? Hadirin dan hadirat, pada asasnya, pada asasnya, cara menegur dengan subhanallah untuk laki-laki untuk perempuan dengan tepukan di belakang <tong> tangan itu untuk keraguan imam dalam hal-hal tertentu. Tetapi apabila bacaan salah, apalagi kita berimam dengan mahram kita, suami kita pula. Untuk pengetahuan, menurut pandangan yang lebih kuat, aurat, maaf, suara wanita bukan aurat. Ini pendapatan majoriti pendapat majoriti termasuk pendapat Maulana Al Maududi seorang ulama terkenal dari Pakistan suara bukan aurat hujahnya berapa banyak wanita-wanita di zaman Rasulullah bertanya kepada Rasul kalau suara itu aurat mereka tak boleh bertanya malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memuji wanita-wanita Ansar Madinah memuji kerana mereka tidak segan-segan bertanya untuk kesempurnaan agama. Suara bukan aurat itu pendapat yang lebih kuat. Jadi ya, dalam hal ini kerana matlamat kita menegur itu adalah untuk membetulkan bacaan, apalagi antara suami dengan isteri bagi ustaz tidak salah. Tidak salah. Umpamanya dia terlupa, lalu kita teringat, kita baca sambungannya untuk membolehkan dia ingat. Wallahu alam. Wallahu a'lam. Allahu akbar. Jadi dua jam juga kita. Apa lagi bang? Zahra. Zahra Ahmad. Tolong ustaz minta pencerahan. Saya selalu memohon. Husnul khatimah. Dan syahid. Tapi takut juga. Ustaz, saya baca kisah yang mati syahid di atas tempat tidur telah mati ditikam Hadirin dan hadirat syahid ada dua macam syahid dunia dan syahid dunia akhirat Orang yang mati dalam peperangan itu mati syahid dunia akhirat tak perlu dikafankan tak perlu dimandikan. Itu syahid dunia akhirat. Tapi syahid dunia seperti syahid mati karena melahirkan, mati karena tenggelam, mati karena eksiden, dia dilaksanakan sebagaimana jenazah jenazah biasa, yaitu mandikan, kafankan, salat dan kebumikan. Namun demikian ganjarannya tak sama dengan ganjaran orang yang mati syahid dunia akhirat. Adapun maksud husnul khatimah. Husnul khatimah ini yaitu akhir dalam keadaan baik. Akhir dalam iman dan amal saleh. Para ulama mengajar kita satu doa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wala tahtim alina bisuil khatima. Ya Allah, akhirilah hayat kami, hidup kami ini dengan akhir yang baik dan jangan tolong jangan engkau akhiri hidup kami dalam keadaan tidak baik. Itu sebabnya ustaz tadi ada sebut cara yang paling tepat untuk mendapat husnul khatimah bagi ustaz. Kita hendaklah istiqamah. Apa makna istiqamah? committed, berpegang teguh dengan ajaran agama dan berterus-terusan. Bila berterus-terusan, ada kemungkinan kita mati juga dalam keadaan baik. Hanya saja sebagai manusia biasa, kadang-kadang terlanggar juga larangan Allah. Tak ada masalah. Segera tobat pada Allah. Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kita semua, khasnya puan yang bertanya tadi, mendapat husnul khatimah dan mati syahid. Suhaimi Sulaiman. Bagaimana orang yang bertahun-tahun berpuasa tetapi tidak ambil kesempatan untuk berhenti merokok. Nah, hadirin dan hadirat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam larang ke masjid bagi orang yang makan bawang mentah. Apa rahasia di balik larangan Nabi? kan makan bawang mentah lalu dah makan kita pergi ke masjid akan mengganggu orang lain akan mengganggu orang lain baunya betul tak bau rokok lebih teruk lebih dahsyat daripada makan bawang mentah betul tak makan jering makan jengkol kata orang Indonesia hancingnya lebih daripada keluar dari mulut kita ketika kita sujud termasuk rokok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau dan kata beliau malaikat juga sangat suka dengan harum-haruman atar perfume dia memberi isyarat kalau Nabi Muhammad dan para malaikat sangat suka dengan orang yang memakai pakaian yang memakai harum-haruman ketika salat itu mantuk maknanya tersurat tersiratnya apa Nabi Muhammad sangat benci orang yang busuk itu sebabnya kalau ada orang-orang yang rajin salat tapi tak mandi-mandi Kadang-kadang baunya semacam. Itu juga termasuk mengganggu. Lebih teruk lagi gangguan bau ketiak, bau mulut yang tak dibersihkan. Itu sebabnya kata Nabi, sebelum salat siwak. Siwak ini basuh pamu atau sikat gigi. Karena dia akan melakukan satu aroma yang sangat bagus. Sekarang bukan saja bau rokok, kadang-kadang rokok ketika sujud jatuh. Sempat ambil pula itu. Atau salat. Letakkan di bawah sejadah. Dia punya rokok. Na'udzubillah. Kita bimbang. Bila puasa masih lagi mengekalkan rokok. Kita bimbang. Bukan kerja kita. Itu boleh mengakibatkan puasa kita ditolak oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab tidak ada perubahan. <tuh> Itu bang. Ustaz Raja Amir, apa kedudukan hadis tentang salat empat rakaat sebelum dan selepas salat fardu zuhur? Hadisnya sahih. Walaupun Nabi SAW pernah menyebut, siapa mengalamakan salat sunat sepuluh rakaat atau dua belas rakaat, sepuluh atau dua belas rakaat, Allah akan bina untuknya mahligai di dalam syurga. Sepuluh maksudnya dua sebelum subuh, dua sebelum zuhur, dua sesudah zuhur. Dan enam, dua setelah maghrib, dua setelah isya. Jadi sepuluh. Hadis yang lain juga sahih. Yaitu, yaitu dua sebelum subuh, dua sebelum zuhur, empat sesudah zuhur. Dia jadi dua belas. Ganjarannya, Allah akan bina mahligai untuknya dalam syurga. Tapi hadis, hadis sahih yang berlainan. Kalau tak salah Ustaz Haji Syamsuri, Al-Fadil Ustaz Haji Syamsuri, ada sebut hadis tentang ini. Hadisnya sahih. Iaitu, siapa yang mengamalkan salat, sunat, empat rakaat sebelum zuhur dan empat rakaat sesudah zuhur, niscaya Allah akan hindarkan kulitnya daripada jilatan api neraka. Kulitnya tidak dijilat oleh api neraka. Masya Allah. Ustaz melihat dia ada kelebihan tersendiri. Jadi kita boleh buat dua dan empat. Kita boleh buat dua dan dua. Tapi special ganjaran bila buat empat before dan empat after zuhur mengakibatkan kulit kita akan terhindar dari jilat api neraka. Wallahu a'lam. Izzatiddin, salam ustaz. Sekiranya tak reti baca doa doa Al-Quran dan hadis dalam bahasa Arab. Bolehkah kita baca dalam bahasa Melayu sama ada dalam salat ketika sujud atau di luar salat? Okey, bagus pertanyaan Izzati. Ada ulama yang berpendapat kita boleh menggunakan bahasa kita dalam salat. Tapi pendapat ini ditolak oleh majoriti jumhur. Sebab salat beza dengan ibadat lain. Salat beza dengan tawaf. Tawaf boleh sambil tawaf kita berdoa dalam bahasa kita. Tapi salat dari awal hingga akhir mesti dalam bahasa Arab. Tak boleh diterjemahkan Allahu Akbar dengan bahasa kita. Allah Maha Besar. Allah gede kata orang Jawa. Allah gadang. Allah besar kata orang Perak agaknya. Tak boleh. Mesti Allahu Akbar. Begitu juga mengakhiri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian. Tak. Jadi kita ambillah pandangan yang lebih kuat dalam hal ini. Jangan gunakan bahasa kita. Tapi khasnya untuk Izzati, kita masih ada peluang. Apa dia? Kita berdoa, berdoa. Baca saja subhana rabbil a'la wa bihamdi subhana rabbil a'la wa bihamdi subhana rabbil a'la wa bihamdi tapi dalam hati kita berkata-kata Ya Allah luluskanlah peperiksaan anakku Ya Allah majukanlah bisnes suamiku Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Harmonilah rumah tangga anakku Dalam hati Betul tak Allah SWT mengetahui segala galanya Zahir dan batin Apalagi bila dilihat dari sudut lain Apalagi bila dilihat dari sudut lain Apa kata Nabi? menceritakan tentang doa Nabi Yunus dalam perut ikan. Mengapa doa itu begitu power? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dalam perut ikan. Tak ada sedikit pun permintaan di dalam ucapan itu. Supaya Allah Subhanahu taala arahkan ikan tersebut timbul dan muntahkan nabi yunus ke tepi pantai tak ada sedikit pun nabi yunus tak pernah cakap ya allah tolonglah engkau suruhkan ikan ini supaya timbul dan muntahkan aku tak tapi yang dia sebut la ilaha illa anta tidak ada tuhan yang berhak disembah melainkan allah melainkan engkau ini mengandungi makna tauhid subhanaka mahasuci engkau ya allah dari segala kekurangan ini maknanya tasbih. Tauhid, tasbih. Ini kuntu minal zalimin. Aku mengaku. Aku banyak buat dosa, Ya Allah. Ini iktiraf. E Dengan membaca tersebut, Allah langsung kabulkan permintaan. Sebab di dalam hati Nabi Yunus memang minta diselamatkan oleh Allah. Macam mana caranya? Allah suruh ikan tersebut timbul dan muntahkan. Tersebabnya kata Nabi, apa kata Nabi? Menunjukkan powernya tasbih. Tauhid, la ilaha illa anta, subhanaka tasbih, Ini kuntu minal zalimin. Nak menunjukkan powernya, powernya tasbih, subhanak, apa kata Nabi? Kalaulah bukan karena tasbihnya Nabi Yunus, subhanak. Kalaulah bukan karena dia sebut itu, Nisaya Yunus akan berada di dalam perut ikan hingga hari kiamat. Allahu akbar. Betul tak ini memberi makna tasbih itu powerful. Oleh sebab itu dalam sujud kita bertasbih, subhanarabbil a'la, a'la Subhana atau subhanarabbil a'la bihamdih dua-dua boleh. Tapi dalam hati, ya Allah tolonglah aku, ya Allah, ya Allah dalam hati. Allah Maha tahu. Oleh sebab itu tidak ada masalah bila tak tahu membaca doa dalam bahasa Arab, baca dalam hati. Baca kalau kita di luar salat dalam bahasa kita pun boleh. Tapi dalam salat karena tidak boleh dalam bahasa lain selain Arab, dalam hati. Allah Maha tahu. Habis. Bang. Muhammad Fitri Fitri, ustaz wajib ke kita mengganti salat yang kita tinggalkan berpuluh-puluh tahun lamanya. Mungkin ini soalan terakhir bang. Ada lagi. Ha? Okey. Hadirin dan hadirat, masalah qada salat ini ada dua pendapat. Ada yang mengatakan wajib qada. Ada yang mengatakan cukup taubat. Ustaz tidak sebutkan kedua-dua dalil mereka. Nabi bersabda. Siapa yang tertidur atau terlupa, tidaklah dia salat ketika dia bangun atau ketika dia ingat. Hadis sahih. Oleh sebab itu, bila kita tertidur atau terlupa, tak dosa. Bila timingnya, ketika bangun tidur. Bila timingnya, kalau lupa, ketika kita ingat. Lalu ulama yang mengatakan wajib qada ini dalam keadaan tertidur dan terlupa saja awak mesti qada. Lebih-lebih lagi lah bila salat itu awak tinggalkan dengan sengaja. Diambil secara analogi atau kiasan. <tuh> salat pula dikatakan tiang agama. Menunjukkan betapa pentingnya. Tetapi hadirin dan hadirat secara jelas dan nyata Nabi tak pernah suruh qada salat yang kita tinggalkan. Yang ada dalam Al-Quranul Karim berdasarkan ayat 59. Ayat 59 dan 60 dari surat Maryam. Apa kata Allah? فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا akan datang satu generasi, generasi yang buruk. Lalu Allah sifati generasi buruk itu. Mereka suka meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu dulu masa-masa muda dengan girlfriend nonton film dari satu pawagam ke pawagam berikutnya zuhur asar maghrib lepas begitu saja itu maknanya dia meninggalkan salat ikut hawa nafsu <tuh> atau dia meeting untuk bisnes dari zuhur sampai maghrib tak henti-henti karena tidak dapatkan keuntungan ini juga meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu begitulah seterusnya orang macam ini akan dilempar dalam api neraka alat bahayanya meninggalkan salat dengan sengaja Apalagi ikut hawa nafsu. Apalagi dalam hadis sahih, Nabi menyebut, Al-Farqu bainal muslim wal kafir tarku salah au kama qala rasul. Tidak membedakan antara muslim dengan kafir, tengok saja salatnya. Kalau tak salat, kafirlah dia. Apalagi Nabi bersabda, Mantara kesalatan muta'amidan faqad kafara jihara. Siapa meninggalkan salat dengan sengaja, maka kafirlah dia dengan nyata-nyata kafir. Muta'amidan. Muta'amidan maknanya dengan sengaja. Namun demikian apa kata Allah? Macam Allah tadi sebut, seluruh jenis manusia dalam keadaan rugi. Kecuali mereka yang ada iman, amal salih, dakwah dan sabar. Maknanya bila empat perkara ini ada pada seseorang, dia tidak jadi orang rugi lagi. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Nah, apa dia sambungan ayat tadi? Kalau tadi ayat 59 akan datang satu generasi yang tabiat mereka suka meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu. Mereka akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Kecuali kata Allah. Apa dia kecuali? Illa man taba wa amana wa amila salihah fa ulai jannah kecuali orang yang tobat dan orang yang beriman dan orang yang beramal saleh tobat iman amal saleh merekalah orang yang akan dimasukkan ke dalam syurga Jadi orang yang tadi meninggalkan salat kan ikut hawa nafsu sepatutnya dihumban dalam api neraka tak jadi dihumban bila pada mereka ada tiga perkara taba tobat amana mantapkan iman wa amila salihan banyak beramal saleh kata ulama tafsir tidak ada kata qada pun illa man qada tak ada illa Mantabah, tobat pada Allah Tobat nasuhah Maknanya, mula saat ini Jangan tinggal salat lagi Yang kedua, menyesal dulu jahil Yang keempat, azam Berjanji, tidak akan meninggalkan salat lagi Pada masa-masa akan datang Itu makna tobat Lalu diikuti dengan iman Dimantapkan dengan akidah Kemudian amal saleh diperbanyak InsyaAllah Ini panduan bagi pendapat yang kedua. Tak payah kada, yang penting tobat. Apalagi kata mereka dalam bab ibadat tidak ada kias-kias. -qiyas. La kiasa fil ibadah. Tidak ada analogi dalam bab ibadat. Oh, kalau kita tertidur saja dan terlupa mesti kita salat. Apatah lagi bila disengaja. Itu maknanya mengambil kesimpulan melalui melalui kias atau analogi. Dalam bab ibadat tidak. Ibadat tidak menerima kias. Kias hanya boleh untuk muamalat. Kalau dulu minuman yang memabukkan adalah perahan anggur. Disimpan beberapa minggu lalu memabukkan. Kiaskan hari ini bila mangga diperah. Dijadikan jus simpan berminggu-minggu juga memabukkan, juga haram hukumnya. Perahan mangga itu kias, perahan anggur. Begitu. Itu untuk muamalat. Tapi untuk ibadat, la kiasa fil ibadat. Ustaz serahkanlah, tidak ikut pendapat yang mana satu. Itu lebih baik Ustaz serahkan. Yang penting tobat. Kalau tidak, kada silakan semampu yang boleh. Tapi bagi orang yang sudah umur 70 tahun. Dia baru balik umur dah pencen. Umur 50. Sekian puluh tahun dia tinggalkan. Bila dia kalkulat, subhanallah, terduduk dia, kenang berapa banyaknya. Yang penting, tobat dulu. Kalau tidak, kada silakan. Ini pendapat. Ustaz suka memberi pendapat macam ini. Sebab kebetulan background Ustaz selain akidah, tafsir, juga fiqhul muqaran. Iaitu perbandingan ilmu fiqh. Menurut pandangan ini, begini ini dalilnya. Menurut pandangan ini, ini dalilnya. Pilih mana yang terbaik. Wallahu a'lam. Ustaz kira banyak sangat pertanyaannya lagi. Ustaz cuba ya. Cuba untuk menjawab semampunya. Kalau tidak pun Ustaz akan catat, Ustaz-Ustaz bawa esok pagi pula. Cuma Ustaz tak beritahu, esok sepatutnya jenis-jenis puasa. Papa Ustaz akan tukar kepada topik lain iaitu ayat-ayat iman. Sebab banyak sangat yang meminta supaya ayat iman yang 89 itu Ustaz baru sebut satu sedangkan ustaz sudah tulis pula 53 ayat-ayat iman. Boleh tak ustaz setiap hari Sabtu kita kekalkan dengan ayat iman. Jadi esok insya-Allah ustaz akan uh, jelaskan ayat iman siri yang kedua. Dan insya-Allah ustaz akan masukkan dalam Facebook tulisan ustaz itu untuk siri pertama dan siri kedua esok. Silakan malam ini ustaz akan masukkan print awal-awal boleh diikuti esok insya-Allah jam 10 pagi. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan terima kasih kerana mau menekuni ilmu-ilmu agama yang ustaz sampaikan. Segala yang baik datangnya dari Allah. Segala silap salah atau terkasar bahasa itu dari kekurangan ustaz sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. <clears throat> عبد اللطيف سيري فوزيه سيري ازه عبد القيم المعسي المعسي اسمه